Speaking during the launch of the fund, Higher Education Minister Dato' Sri Idris Yusof said the collection would benefit the Malaysian students who are in dire need to pursue their studies. Yang akan diberi tumpuan oleh GPMS adalah mereka-mereka yang betul-betul memerlukan. Saya tahu duit ni tak boleh selesai semua masalah. Kalau nak selesai semua masalah mungkin memerlukan 100-200 juta sebenarnya. Tapi ini untuk memerlukan mereka yang betul-betul memerlukan. Dan GPMS akan screen mereka dan melihat senarai tersebut. Ini urusan akan dibuat oleh GPMS. Meanwhile, GPMS President Zamri Muhammad Issa said the money will be dispersed as soon as possible to the Malaysian students in Egypt to allow them to sit for their examinations. Dalam hujung bulan ni kita dah boleh disperse sebab sekarang ni mereka dalam pengajian. Yang pentingnya disbursement ataupun duit tersebut sebelum mereka mengambil peperiksaan. Sebab kalau tak di disburse sebelum peperiksaan, mereka tak boleh ambil exam.